Amen. Hari ini kita kan touch dalam topik kita ialah keutamaan keluarga. Actually saya sudah tanya kalau kamu boleh bagi saya apa-apa soalan dalam kehidupan kamu. No need to give me your name, tak payah nama kamu, just hanya soalan saja. Walaupun ada sesuatu dalam hati kamu mau saya jawab, okay? So if you have any soalan, you can pass any bag around and kamu boleh masuk dalam soalan kamu kalau ada lah, okay? Memang kamu malu ya, siapa? I no need to know you. Saya tak payah tahu siapa itu, tapi saya hanya mau jawab soalan dalam hati kamu. Itu boleh kan? Kamu boleh buat begitu? Bolehkah? Kamu semua diam macam saya garang sikit ke apa? Tak ada kan? So boleh? Okay, kita nyanyi satu lagu. Ya, the last lagu kamu nyanyi apa itu? Come you. Nyanyi itu lagu. Masa lagu itu dinyanyikan, kamu duduk, tulis soalan kamu. Ada paper ke dalam tangan kamu? Sudah ada. Kalau di rumah kamu sudah tulis, bawa, masukkan dalam bag itu. Itu satu kesempatan. Amen. Untuk saya jawab, ada orang jawab. Bukan kerana saya tahu ya, saya memang tidak tahu apa-apa pun, tapi Roh Kudus boleh tolong untuk kita jawab soalan dalam hati kita. Amen. Pastor Palan, thank you, Pastor Maria and all the pastors. Terima kasih untuk memberi saya peluang untuk berkhotbah di sini. Tuhan ada dengan kita, amen. Satu hal yang kurindukan ya, nyanyi, thank you. Tulis apa-apa soalan yang ada, yang kamu mau saya bincangkan hari ini. Anybody got paper? They got pen in? They have, okay. Lambaikan tangan kalau kamu tidak ada pena dan paper, dan orang boleh bagi kamu dan kamu boleh tulis soalan. And pass the bag around. Thank you. Satu hal yang kurindukan ya Tuhan, selalu berada di dekatmu dengan senap hati, dengan senap jiwa, ku menanti di hadiratmu. Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan, selalu berada di dekatmu dengan senap hati, dengan senap jiwa, ku menanti di hadiratmu. Lebih dalam lagi ku rindu Kau Tuhan, lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta Kau Yesus, ku mengasihimu. Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan, selalu berada di dekatmu dengan senap hati, dengan senap jiwa, ku menanti di hadiratmu. Lebih dalam lagi ku rindu Kau Tuhan, lebih dari segala
Engkau Yesus, ku mengasihimu, ku mengasihimu, ku mengasihimu. Ya Bapa, terima kasih kerana Engkau Tuhan mengasihi kita dengan berlebih-lebih dalam lagi Tuhan. Walaupun kita tidak boleh mengetahui berapa dalam Engkau mengasihi kita, tapi Engkau Tuhan mengasihi kita dengan luar biasa Tuhan. Kita punya fikiran tidak boleh mengertinya, tapi Engkau Tuhan yang luar biasa. Dalam nama Yesus kami berdoa, Engkau akan membuka mata penglihatan kami Tuhan, supaya kami boleh melihat. Buka telinga kami, supaya kami boleh mendengar suara Engkau melalui wanita ini Tuhan. Kami boleh mendengar suara Engkau Tuhan. Ya Aba Bapa, jamah hati kami Tuhan, supaya kami boleh percaya dan menerima apa yang Engkau sampaikan kepada kami. Dalam nama Yesus kami berdoa dan semua orang mengatakan amin. Amin. Thank you. Okay, saya first akan tengok soalan ini. Tapi ini bukan soalan, ini hanya prayer request. So, okay. Berdoa untuk kami sekeluarga, anak-anak, cucu-cucu dan pasangan masing-masing supaya kami taat dengan Tuhan dan takut akan itu. Itu prayer request. Another prayer request, sakit. Ada seseorang yang sakit ini. Doakan kita supaya kami terbuka hati untuk. Okay, ini semua prayer request. Okay, bagaimanakah kita boleh dipenuhi Roh Kudus selalu? Bagaimanakah kita boleh penuhi Roh Kudus selalu? Tahu tak, Yesus sudah menghantar Roh Kudus kepada kita. Actually, this is not on keluarga, but I will just answer this question. Saya akan jawab soalan ini. Dalam buku Kisah Para Rasul 1 ayat yang 8. Okay, Kisah Para Rasul 1 ayat 8, Yesus mengatakan apa? Kita akan menerima apa? Kuasa apabila Roh Kudus will receive power and the Holy Spirit comes upon us. Apabila Roh Kudus datang kepada kita, dicurahkan kepada kita, dan kita akan menjadi saksi di seluruh Yerusalem, Samaria dan seluruh dunia. Amen. Yuk, ada itu scripture untuk tunjukkan kepada mereka. Kisah Para Rasul, ya. Mari kita semua baca itu. 1, 2. Semua baca. Kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi apa? Saksi. So, semasa Roh Kudus datang kepada kita, kita bukan lemah, kita akan berkuasa. Bagaimanakah kita selalu dalam Roh Kudus? Kita selalu dengan Roh Kudus dengan buka hati kita kepada Roh Kudus. Kita tidak hakimi, kita bukan cakap inilah cara Roh Kudus mesti datang kepada kita. Kita buka hati, Roh Kudus datanglah dengan cara Engkau. Siapakah Roh Kudus sebenarnya? Dia Tuhan, betul? Amen. Bapa di syurga, Yesus dan Roh Kudus Tuhan. Actually you can also say Allah, because you say Allah kan. Allah maknanya apa? Mighty God, Almighty God kan. Yahweh pun, betul tak? Itu Roh Kudus sebenarnya sangat berkuasa. Masa dulu kan, masa perjanjian lama, Roh Kudus yang menguasai bait Allah itu yang dalam the most holy place, yang terkudus sekali. Hanya iman yang datang dalam, iman yang terbesar itu yang datang dalam tempat yang terkudus sekali.
Kan orang biasa tak boleh masuk, betul? Itu perjanjian lama. Adakah kamu baca kan? Ada baca itu. So kan sekarang ini lain. Sekarang kita punya tubuh jadi bait Allah. Kita punya tubuh jadi tempat yang terkudus sekali. Itu kan hairan. Dan Roh Kudus yang dulu tinggal di sesuatu tempat sahaja. Hanya iman terbesar boleh masuk. Orang lain masuk memang mereka boleh mati. Betul tak? Betul. Tapi sekarang ini lain. Ini perjanjian baru. Perjanjian baru tubuh kita yang Tuhan membina. Tubuh kita menjadi bait Allah. Tubuh kita menjadi the most holy place. Bagaimanakah kita selalu dengan Roh Kudus? Dengan berdoa dalam bahasa roh dengan Roh Kudus. Alkitab mengatakan, tunjukkan ayat ini ya, Roma 8 ayat 26, 27 dan 28. First tunjuk ayat 26 dan 27 dulu ya. Roma 8. Ini tak ada apa-apa dengan keutamaan keluarga, tapi also important kerana mengapa? Kita mesti welcome, jemput Roh Kudus dalam keluarga kita, betul tak? Okey. Dalam 1 kita semua baca. Dan Allah, 26, tunjukkan 26 dulu ya. 8:26. Ya, dengan demikian Roh membantu kita, kita semua baca. Dengan demikian juga Roh membantu kita dalam kelemahan kita. Sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Tetapi Roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Tunggu sebentar ya, sebentar. Roh sebenarnya, Roh Kudus itu, Yesus telah mengatakan Roh Kudus menjadi penolong kita. Betul? Roh Kudus datang dan tinggal dengan kita. Yesus juga ada mengatakan bahawa Bapa di syurga dan Yesus akan datang kepada and dwell with us, berada dengan kita. Amen. Itu kan luar biasa. Tahu tak? Bolehkah kamu bayangkan bagaimana kita manusia yang lemah, yang terhad dalam semua fikiran kita semua, dan Tuhan yang luar biasa. Alkitab mengatakan taktanya di syurga kan, dan tempat letak kakinya adalah bumi. Dia luar biasa, sangat besar kan. Seluruh universe itu dibina olehnya. Betul tak? Alkitab dalam Mazmur 139 juga mengatakan bahawa dia boleh mengetahui semua fikiran kita. Bayangkan, fikiran bukan dalam satu nanosecond. Nanosecond itu lebih daripada nanosaat. Very fast kan. Dia boleh tahu fikiran semua orang dan creature, siapa-siapa di syurga, di dunia ini ada berapa? 7 bilion? Ada 7 bilion? Bilion ada? 7 bilion ada kan? Semua orang fikiran dan di neraka juga dia tahu. Dalam 1 nanosecond dia tahu semuanya. Bayangkan beberapa kuasa dan hikmat Tuhan ada. Walau bagaimanapun Tuhan mengatakan bahawa Roh Kudus akan datang dengan kita. Tuhan yang Maha Kuasa akan hidup dengan kita dalam tubuh kita yang lemah ini. Dan Roh Kudus itu, ini sebenarnya demikian juga roh itu bukan kita punya roh, tahu? Kita punya roh tak ada kuasa. Itu Roh Kudus. Demikian juga Roh Kudus. Alkitab bahasa Inggris mengatakan Roh Kudus, the Holy Spirit kan, membantu kita dalam kelemahan kita. Mengapa kita lemah? Kita tidak tahu bagaimana berdoa. Okey, adakah kamu tahu apa berlaku dalam saat ini di rumah kamu? Dalam saat ini dengan anak-anak kamu di Kuala Lumpur, ke Miri, ke bandar, ke apa tu,
kucing, ke mana-mana tempat kamu anak ada ya. Adakah kamu tahu semuanya? Adakah kamu tahu bagaimana kamu mesti doa besok apa akan terjadi? Kita tidak tahu kerana kita terhad. Betul tak? Kita lemah. Kita tidak mengetahui semuanya. Kalau kamu tidak tahu bahasa roh, kamu berdoa, kamu terhad. Kerana pikiran kita terhad. Kita hanya tahu sikit sahaja. Tetapi dalam roh itu, ambil kita atas natural itu, yang alam rohani itu. Ambil kita ke alam roh yang mengetahui semuanya. Dan Roh Kudus membantu kita dalam kelemahan. Dan siapa yang berdoa? Bagaimana sebenarnya kita tidak tahu bagaimana seharus kita berdoa. Tetapi Roh Kudus, siapa yang berdoa sini? Roh Kudus sendiri berdoa untuk kita. Kita tidak tahu bagaimana kita mesti berdoa. Siapa doa? Siapa doa untuk kita di surga? Yesus, betul tak? Tahu? Yesus adalah berdoa untuk kita di surga, betul tak? Roh Kudus di dunia ini dengan kita ada di kalangan kita, dia berdoa kepada Bapa di surga untuk kita. Dan kerana kita tidak boleh cakap dalam bahasa kita, kerana kita fikiran masuk, Tuhan dengan hikmatnya membuat kita cakap dengan groanings. Alkitab dalam bahasa Inggris mengatakan groanings, groaning. Kita nangis kan, macam orang perempuan mau berenang macam tu. Kita berdoa dengan hati kita. Seperti apa tahu? Baby. Semasa baby menangis, ibu tahu mengapa baby menangis. Baby tidak cakap, "Mami, saya mau susu." Tidak. Dia nangis. Dia mau change, dia buat apa? Dia nangis. Tapi mami tahu. Dia nangis, dia tahu. Oh, dia mau tidur. Oh, dia mau susu. Bapa di surga tahu hati kita semasa kita bergantung kepada Roh Kudus dan berdoa dengannya. Leluhan hati. Ada orang cakap, okey, siapakah akan menerima Roh Kudus? Oh, itu gift untuk sesuatu orang, bukan? Kita semua boleh. Freely given to us. Mengapa ada orang, some people can pray, some people cannot pray? Mintalah, minta dan percaya. Dan jangan terhadkan Roh Kudus. Biarkan, give him the room, ruang untuk flow through you. Since I touch on it, saya datang daripada satu gereja yang sangat konservatif. Mereka tidak percaya Roh Kudus. Mereka tidak percaya kuasa gelap. Hanya percaya, mereka tahu Roh Kudus ada, tapi tidak apa-apa peduli kepada Roh Kudus. Kalau kita tidak peduli Roh Kudus, mana ada kuasa? Kita mesti invite, jemput Roh Kudus berada dengan kita. Yesus, kita mesti bagi hormat kepada Yesus. Perkataan Yesus, betul? Betul tak? Yesus mengatakan Roh Kudus akan datang untuk menolong kita. Dengan kita punya tenaga sendiri, kita tidak boleh buat apa. Betul tak? Kita tidak boleh berbuat di depan Tuhan. Kita memerlukan kuasa Roh Kudus. Sebenarnya, siapa yang cuba menghalang? Kuasa jahat. Kerana kuasa jahat tahu, kalau umat Tuhan penuhi dengan Roh Kudus dan berkuasa, ia tidak ada ruang dalam kehidupan kita. Amen. Amen. So saya dulu kan, saya bagi saksi saya dulu dalam satu keluarga begitu. Saya cakap dengan Tuhan, Tuhan, saya boring di gereja. Saya masa itu teenager, 16 tahun. 15-16 tahun. Saya cakap, Tuhan, saya benarnya boring di gereja. Mereka ikut satu liturgi kan. Kak tahu tak liturgi? Baca. Saya cakap, Tuhan, setiap minggu kita baca ini doa yang orang tulis. Saya tahu by heart, saya tahu semua dalam hati.
Sebelum mereka mau baca, saya semua tahu itu. Saya sudah boring. Berapa kali saya minta kamu forgive me. Satu kali cukup kan? Kamu sudah ampuni saya, maaf. Mengapa selalu mesti mengatakan begitu? Apalah Tuhan, saya boring. Kalau if God I was you, kalau saya engkau Tuhan, saya memang boring di gereja. Engkau tidak boring kah? Saya tanya Tuhan begitu. Saya mau tahu kedalaman engkau. See, the difference was this. Saya bapa saya seorang yang berdoa. Bila semasa dia manggil sekeluarga kita dan dia manggil semua orang untuk berdoa. Pagi-pagi dia sebelum pukul 6 kita semua berdoa di depan satu keluarga. Bapa saya dia lutut. He kneels down selalunya. Dan dia berdoa, semasa dia berdoa dengan hatinya sendiri. Dia masa itu tidak feel the Holy Spirit, dia tidak tahu bahasa roh. Kita datang dari gereja yang tidak berbahasa roh. Tapi hatinya dia nangis di depan Tuhan. Dia bukan weakling tahu, dia sangat garang punya orang. Tetapi semasa dia berdoa, dia hatinya lembut, dia nangis di depan Tuhan. Hadirat Tuhan di rumah selalunya pagi dan malam luar biasa. Kita boleh rasa hadirat Tuhan. Tapi di gereja saya tak boleh rasa hadirat Tuhan. Itu sebab saya, mengapa Tuhan selalunya sama-sama kita baca. Saya pun tahu firman Tuhan. Saya cakap, Tuhan, engkau yang mengatakan jangan repeat apa itu, ulang kali selalu satu doa, selalu banyak doa yang panjang ulang kali. Betul tak? So saya cakap, engkau juga sudah kata begitu. Hei Tuhan, ini boring Tuhan. Tunjukkan apa yang benar. So semasa the next day, I think there was saya 16 tahun masa itu. So the next day saya pergi ke sekolah. Di sekolah saya lihat seorang perempuan. Saya konven Sentul. Saya di konven Kuala Lumpur. So di muka seorang perempuan saya lihat dia bersinar dengan luar seperti ada lampu dalam semacam like a lampshade tahu. Dari dalam dia sinar, mukanya bersinar. Saya ini luar biasa, macam mana dia punya muka bersinar begini. So saya tertarik kepadanya. Seperti apa? Burning bush kan? Moses tertarik. Saya tertarik kepada dia punya muka. Saya ikut dia, saya nampak dia pergi bawah. Dan dia ada satu kumpulan perempuan yang berdoa di sana. So, bell sudah ring, so saya kembalilah. Tapi hari seterusnya, saya lihat sekali lagi muka saya, belum beli apa-apa dalam break saya. So, lari ikut dia, dia pergi bawah saya. Dia sudah nampak saya kali pertama juga. Sudah. Okay, first time dia sudah nampak. So, dia panggil saya, datang. So dia cakap, kita semua berdoa supaya sekolah ini ada tempat fellowship, Christian fellowship kita akan mengadakan itu. Oleh kerana itu kita berdoa. Dia cakap, sekolah kita tidak ada. Mari kamu mau datang ke hari Jumaat. Jumaat kita ada Inter-School Christ Ambassadors meeting punya. Kita ada di tidak berapa jauh, 45 minit jalan sahajalah. Dia cakap, kita orang bandar tidak suka jalan-jalan kan, betul tak? So saya cakap, okey kita apa, saya datang. So kan saya pergi, itu hari Jumaat saya pergi. Semasa saya masuk itu ruang, semua orang murid-murid, semua dalam pakaian seragam sekolah kan. Mereka ambil tangan, kita sudah late tak? Sudah lewat. So kita masuk, semasa kami masuk dalam ruang itu, semua orang lambai tangan, berdoa, bernyanyi dalam roh. Saya tidak faham apa mereka nyanyi. Saya masuk, hadirat Tuhan sangat tebal. Saya boleh rasa, like you can feel it. Macam static electricity. Tahu static electricity? Tahu tak apa itu? Macam itu. Saya tak pernah lihat begitu. Saya terkejut. Ini bukan orang besar. Ini murid-murid sekolah dari mana-mana. Semua sekolah-sekolah datang berkumpul di sini berdoa. Itu kan luar biasa. Itu kan kuasa Tuhan. Saya cakap, Tuhan, Engkau hadir di sini. Saya rasa Engkau di sini.
Engkau luar biasa di sini. Tuhan, apa mereka ada saya tak tahu Tuhan. Masa itu saya tidak tahu satu firman mengenai Roh Kudus tahu. Saya mata sudah buta, saya tidak boleh lihat apa-apa dalam firman Tuhan mengenai Roh Kudus. Saya tidak memberi apa-apa ajaran. Saya first time encounter saya dengan Roh Kudus itu. Kerana hati dahaga untuk menerima lebih daripada apa yang saya mengalami. Adakah hati kita dahaga? Apabila hati kita dahaga, Tuhan akan memenuhi dia. Amin. Hati saya hanya dahaga, so itu kawan saya bawa saya. Saya berdiri sana, saya nangis. Saya nangis seperti apa? Anak yang mau toy itu permainan itu, dalam bahasa Inggris you say tantrums. You mau itu, tak mau lepaskan masa itu. Sekarang saya mau itu macam kan anak yang mau toy itu, betul tak? Saya menjadi seperti itu. God, I want. Saya mau apa ini? Saya dahaga Tuhan, saya mau Tuhan. Apapun, saya tidak tahu apa. Tiba-tiba saya punya badan bergerak. Saya tidak pernah lihat orang bergerak. I come from a very conservative church. Tidak pernah melihat apapun yang kita lihat Roh Kudus datang kepada orang bagaimana mereka ada. Saya tak pernah lihat. Tapi saya badan bergerak macam ni. Saya kawan pandang saya. Worship hampir mau habis. Dia ada hikmat Tuhan tahu. Dia tahu Roh Kudus telah datang kepada saya. Dia ambil saya pergi ke satu bilik. Dia berdoa untuk saya. Tiba-tiba dia tidak ada masa untuk berdoa. Dia hanya bawa ke bilik. Tiba-tiba macam orang gila kan. Saya cakap. Dia cakap dengan saya, jangan takut. Apa yang keluar daripada mulut kamu itu adalah keluluhan yang kita tidak boleh cakapkan. Itulah Roh Kudus. Itulah bahasa roh. Walaupun kita pandang rendah kerana kita tidak mengerti, itu macam orang gila, tetapi itu yang Roh Kudus guna. Apa yang lihat gila dengan ada hikmat yang banyak, kerana itu adalah satu bahasa kepada Bapa di syurga. That was my introduction. Itulah masa pertama kali saya ada encounter dengan Roh Kudus. Tidak orang yang ambil tangan, okay, you mesti cakap begini, tidak. Saya hanya dahaga. Saya mengatakan, jangan bagi orang cakap ikut kamu, kerana semua orang ada bahasa dari Roh Kudus yang luar biasa. Itu Yesus yang membaptiskan engkau dengan Roh Kudus yang luar biasa. Apa yang kita mesti buat? Buka fikiran kita, jangan terhad, buka dan menjemput Roh Kudus datang. Your way God, cara engkau, jalan cara engkau. Saya tidak akan hadkan engkau. Kalau kita ada hati begitu, Roh Kudus akan mengalir di rumah kau. Engkau masa kamu mandi kamu mesti relax. Oleh kerana itu kita worship, banyak orang dapat Roh Kudus kerana relax dan hati kita kepada Roh Kudus saja. Jangan ingat, oh apa dalam apa saya cakap. Jangan ingat apa you cakap. Ingat Yesus. Worship, relax sikit. Amen. Tak ada stres. Dengan Roh Kudus tak ada stres. Relax saja. Amen. Relax, worship. Worship Tuhan. Selepas itu kan kita punya doa semua. Tuhan akan tolong kita. Okay, dalam keluarga juga, doa untuk saya kaki selalu bersakit. Yeah, I think there's another question datang. Bagaimana kita sudah? Okay, all this, I think I've answered all kan. Tada. Ini semua prayer request. Okay. Saya actually cakap bukan prayer request, I'll pray for you. Tapi saya cakap soalan. Okay. Tahu tak keluarga itu sesuatu yang sangat penting di mata Tuhan.
Tuhan. Dalam mata Tuhan, keluarga sangat penting. Dari permulaannya, semasa Adam dan Hawa dicipta, Tuhan Yesus, Tuhan Bapa di surga telah mengutamakan mereka, keluarga mereka. Tidak ada siapapun mesti memisahkan suami istri. Perkawinan adalah sesuatu yang sangat penting. Satu decision, satu decision yang kita ambil yang sangat terpenting dalam kehidupan kita. Amen. The most important thing, yang terpenting sekali dalam kehidupan kita adalah siapa kita kawini. Siapakah kita menggambung hidup kita. Oleh kerana itu, kalau kita mahu satu keluarga dalam Tuhan, actually is good. Tidak ada kawin orang luar dengan luar Kristian, kan, orang yang tidak percaya Yesus, betul tak? Kita mesti ada sama Tuhan yang sama, kita ada satu sama jalan yang sama, amen, together. Kalau kamu mau memberi tithes atau persepuluhan kepada Tuhan, suami kamu atau istri kamu tidak suka kerana tidak percaya kepada Yesus, mengapa kamu mesti beri? Ada pergaduhan akan berlaku, betul tak? So dalam keluarga kita is a good thing kalau kita berkahwin dengan orang yang percaya kepada Yesus seperti kita, amen. That's the first thing. Keduanya, keluarga kita sebenarnya siapakah yang terutama dalam keluarga? Suami, kan? Bapa yang terpenting, kan? Isteri adalah penolong suami. So isteri selalunya datang mendorong suami, menolong dia. Semua decision, what's the word for decision? Saya selalu cakap bahasa Inggris tu. Semua keputusan yang mesti dibuat oleh suami atau bapa di keluarga, betul tak? Dia yang buat semua keputusan. Yang menolong dia membuat keputusan, menolong dia, help dia adalah isteri. Isteri bukan the neck that turns the head, tapi tahu tak orang cakap wife or is the neck that turns the head. Bukan, sebenarnya adalah tulang belakang yang menolong sekeluarganya. Isteri sangat penting, suami pun sangat penting. We need the head, kita perlukan kepala, kita perlukan seluruh badan, amen. So kita mesti mengetahui itu. Petrus 1 ayat 3, Petrus 1, First Peter 3. Can you show the first two words? Itu cakap mengenai suami isteri, kan? Sebenarnya kita mesti, I think I've finished with this. Go to Petrus, 1 Petrus, chapter 3. Itu kan mengenai suami isteri. Sebelum saya masuk lebih dalam lagi, demikian juga hai isteri, tundukkanlah kepada suami. Submit to your husband. Tundukkan kepada suami supaya kita, jika ada di antara yang tidak taat kepada firman, mereka juga tanpa perkataan dimenangi oleh kelakuan isteri. I mean the conduct, the conversation of the wife. Cara kita cakap, cara kita jalan, kita selalunya mesti tunduk dan dengan kelembutan hati dan merendahkan hati semasa kita berada dengan suami kita. Amen. Saya mengatakan ini dalam situasi semuanya, dalam Kristian dan kalau suami bukan Kristian sama juga. Kita selalunya mesti submit to one another. Sebenarnya semua orang kita semua mesti submit to one another, kan? Kita tidak ada sombongan dalam hati kita, betul tak? Kalau ada sombong memang ada strife, ada pergaduhan. Pergaduhan berlaku kerana hati sombong, betul tak? Kamu semua pandang saya macam saya orang dari luar. Okey, ayat yang seterusnya. Verse 2. Bumi belum bentuk dan kosong gelap. No, not this.
go to 1 Petrus 3 ayat yang kedua. Bukan Kejadian ya. Ya, jika mereka lihat bagaimana murni dan saleh hidup isteri mereka itu, ayat yang seterusnya 3. Penghaisan janganlah secara lahiri, yaitu dengan kamu tolong saya baca, dengan pakaian berhias emas atau okay, it doesn't mean jangan pakai, jangan terlalu lah, jangan over kan. Saya selalu pakai juga, tapi jangan over. Next verse 4. Tetapi perhatian kamu ialah apa? Manusia lembah lembut dan tenteram dan sangat berharga di mata Allah. Ya, hati kita yang rendah lembut dan rendahkan diri di depan Tuhan sangat dihargai oleh Tuhan. Kalau kita berjalan begitu, kita tidak ada banyak perselisih faham atau pergaduhan dalam suami isteri. Suami isteri dalam satu keluarga adalah sangat penting. Sebagai isteri, kalau kamu rasa, kita boleh rasa bila sebelum satu pergaduhan berlaku, tahu tak? Kita boleh rasa dalam hati saya sebelum satu perselisihan faham boleh berlaku, betul tak? Kita boleh rasa itu akan terjadi. Diamlah, jangan cakap. Diam saja. Diam, kalau kita diam tidak ada apa-apa. Dan kita berdoa. Masa selalu kita punya orang biasa, saya suami dan saya orang biasa. So kadang-kadang saya rasa ada apa-apa akan berlaku. Apa saya buat? Saya berdoa dalam bahasa roh. Kerana saya tidak tahu bagaimana saya mesti berdoa. Saya tolong Roh Kudus, tolong saya. Saya tidak tahu macam mana berdoa. Apa akan berlaku? Apa perselisihan paham itu? Apakah itu? Tuhan, tunjukkan saya supaya saya boleh betulkan apa itu. Kan? Engkau tolong saya. Selalunya, kalau itu menjadi hal yang tidak baik. Seperti in-laws masuk. Orang lain masuk. Buat hal untuk kamu. Itu kadang-kadang ada kuasa jahat masuk. Messing up things for you. Saya masuk dalam puasa. Hari itu saya berpuasa. Selepas saya berpuasa hari ini, the next day semuanya selesai. Kadang-kadang ada sesuatu yang datang daripada kuasa jahat kepada suami isteri untuk buat pergaduhan, buat perselisih faham. Itu kita punya kuasa sendiri tak cukup. Kita berdoa dan berpuasa, itu akan diputuskan. Dan kita cakap di alam roh kita cakap, in Jesus name, dalam nama Yesus, berhentikan. Bukan kepada muka suami isteri ya. Jangan buat begitu. Tapi di alam roh, cakap dengan kuasa jahat yang buat begitu. Dalam nama Yesus, ia akan berhentikan. So, bergaduhan biasanya berlaku hal-hal yang tidak penting. Saya give you one example. Satu hari kita berdua. So you know I'm an ordinary person. Saya bukan didau. Saya seperti kamu. Okay. So you boleh rasa saya, hati saya dan suami saya. Satu hari saya suami memandu kereta. Kita pergi dari KL, kita Penang, kita ada pelayanan sana. Masa itu saya cakap apa? Oh, mengapa kamu taruh you punya selipar sini? Ini selipar untuk apa? Saya tanya. Ini selipar untuk apa? Dia dengar apa tahu? Dia dengar salah. Dia ingat, why you want to slap me? Dia dengar selipar dan slap. Tak tahu mengapa dia dengar begitu. Saya rasa kadang-kadang kita cakap, kita tidak sedar kuasa jahat masuk. Dia tukarkan perkataan. So you dengar perkataan yang salah. Sama juga semasa saya berkhotbah, ada orang dengar salah betul. Mereka marah dengan saya. Apa saya tidak cakap begitu, tapi dia dengar begitu. Kan? So sometimes ada kuasa jahat datang tukar perkataan. Bila saya apa you cakap? Saya tak pernah touch you. Mengapa dia marah I? Saya hanya tanya yang kedai selipar. Untuk apa ini selipar? Bukan slap, bukan selipar. So
kadang-kadang ada perkataan yang kita cakap dalam phone pun atau your WhatsApp. Ini WhatsApp banyak pergaduhan berlaku kan? Kerana you WhatsApp, kamu tulis spellingnya salah, keluar salah kepada orang lain, betul tak? Betul. Bayangkan, kamu hantar WhatsApp salah message kepada suami kamu, dia marah di sana. So kadang-kadang kuasa jahat datang, kita mesti tahu kuasa jahat tidak suka keluarga yang baik. Tuhan mau kita punya keluarga strong, kuat dan baik. Faham? Kerana kalau dalam gereja ini kita ada banyak keluarga, betul. Kalau keluarga berpisah-pisah dalam gereja, gereja pun berpisah. Itulah motif kuasa jahat. Jangan bagi apa-apa ruang kepada kuasa jahat. So apabila kamu rasa sesuatu tidak sedap, apa kita buat? Kita minta pertolongan siapa? Roh Kudus. Roh Kudus tolong kita. Tolong saya. Okay, hari ini saya berpuasa. Saya berdoa. Saya mau engkau tolong. Bagi saya satu penglihatan. Apa yang berlaku, Tuhan akan tolong. Walaupun kerja kamu pun sama. Dalam kerja kan ada orang jahat. Ada kan? Yang buat hal-hal untuk kamu, betul? So kamu buat apa? Menerima saja tak? Berdoa. So untuk mengutamakan keluarga, selalunya minta pertolongan Roh Kudus. Minta pertolongan Tuhan. Okey? Dan dalam keluarga suami isteri, lemah lembut sangat baik. Saya bagi satu contoh. Dalam gereja saya ada satu perempuan. Dia sebelum datang ke gereja saya, saya mengetahui mengenai dia. Dia seorang perempuan, dia mengkahwin seorang lelaki yang tidak percaya kepada Yesus. So kan itu lelaki kaki botol. Lagi dia panggil dia punya kawan-kawan dari tempat kerjanya masuk ke rumah. So dia perempuan ni kesian dia. Mesti hidangkan botol itu, arak itu, makanan kepada kawan. Ini Mike marah dengan ayah. So semua dia buat untuk orang yang datang. Selepas itu suami selalu marah-marah depan kawan-kawan dia, selalu marah isteri itu. Dan isteri selalunya pergi ke dapur, dia nangis di depan Tuhan. Tuhan, apa saya nak buat? Saya tak suka suami saya minum arak. Dia minum arak lagi bawa kawan-kawan. Lagi saya mesti serve, saya mesti bagi makanan. Saya penat. Semua mereka kembali sudah 2 jam, 3 jam sudah. Saya mesti buat semua kerja, kemaskan semua. Saya pun penat. Pagi mesti bangun awal-awal, hantar anak-anak ke sekolah. Tuhan macam mana? Day by day, year by year. Tahun demi tahun dia berdoa di dapur. Dia buat kerja di doa. Minta pertolongan daripada Tuhan. Tapi depan suami dia tak cakap apa-apa. Dia tak ada bergaduh. Dia diam dan berdoa. Dia tahu dia buat salah ya, kahwin orang bukan Kristian. Ya, inilah kesusahan, betul tak? Satu hari Tuhan jamah hati suami dia. Tahu tak? Perangai dia sudah berubah. Dia tiba-tiba bukan hanya menerima Tuhan Yesus, dia percaya kepada Tuhan, baca firman, dia jadi cepat naik menjadi seorang yang sangat berkhidmat yang baik demi doa istrinya. So masa saya di gereja itu orang di gereja kita, kita semua panggil dia sweet uncle kerana kita semua datang tu nyanyi buat worship. Dia selalu bagi sweet untuk semua orang kita, sweet untuk kerongkong kita supaya kita boleh nyanyi tak ada apa-apa. Dia bagi kita sweet. So kita semua panggil dia sweet uncle. Lama kelamaan dia menjadi satu elder gereja kita. Tahu tak? Dari kaki botol ke elder. Oleh kerana ada satu isteri yang tidak mau bergaduh. Satu isteri yang selalu berdoa untuk suaminya. Suaminya tidak tahu bagaimana dia nangis dan doa. Tapi dia buat begitu. Bayangkan. Berdoa adalah sesuatu yang sangat penting dalam
perkawinan dan keluarga. Dalam keluarga juga, mari kita lihat Kejadian 18. Hantar itu slide kepada kamu ya. Kejadian 18. Kejadian 18, actually the story is begini. Abram itu, Tuhan datang untuk melawat Abram dengan 2 malaikat. Malaikat itu tidak ada sayap. Oleh kerana itu, mereka lihat sebagai 3 orang yang datang kepada Abram. Kejadian 18. Semasa Abram melihat mereka, Abram minta mereka jemput mereka datang, bagi mereka minum makanan semua. Dan selepas itu, dalam Kejadian 17, semua sudah selesai. Tuhan berfikir dalam hatinya, apakah aku telah sembunyikan kepada Abraham apa yang kau hendak lakukan? Apakah Tuhan hendak lakukan masa itu? Dia mau memusnahkan Sodom dan Gomora. Tahukah siapa di Sodom dan Gomora? Lot dan isteri keluarganya. So Tuhan mau menghakimi dan binasakan Sodom dan Gomora. Itu dalam hati Tuhan. Tapi Tuhan fikir, bolehkah saya sembunyi ini daripada Abraham? Ayat yang seterusnya, ayat 18. Ayat 18 mengatakan, bukanlah sesungguhnya Abraham akan menjadi bangsa yang besar serta berkuasa. Dan oleh Abraham segala bangsa di bumi akan dapat berkat. Ayat seterusnya 19. Ini kita semua baca ya. 1, 2. Sebab aku telah memilih dia supaya diperintahkannya kepada anak-anaknya dan kepada keturunannya supaya tetap hidup menurut jalan yang tunjukkan Tuhan dengan melakukan benar dan keadilan, supaya Tuhan memenuhi kepada Abraham apa yang dijanjikannya kepadanya. Actually, the word keturunan is, if ABB mengatakan kaum keluarganya, tetapi dalam bahasa, the slide that I send you, boleh tunjukkan slide yang tunjukkan Kejadian 17, the slide. Do you have the slide? Okay, bahasa Inggris mengatakan, for I have known him in order that he may command his children and his household. 8 ayat 19. Ya, kaum keluarganya sebenarnya household. Household bukan hanya keturunan. Household, mengapa saya guna bahasa Inggris? Saya guna bahasa Inggris karena bahasa Inggris direct translation from Hebrew, kan? Tapi bahasa Melayu dari bahasa Inggris, so kadang-kadang ada sikit-sikit yang tidak betul ya. So bukan keturunan dan keluarganya betul, itu true. Anak-anaknya betul. Anak-anak siapa? Anak-anaknya Ishmael juga. Anak-anaknya Isaac. Isaac belum dilahir masa ini. So dia cakap anak-anak. Dan juga keturah punya anak. Tahu tak? Tahu tak Abraham kawini selepas Sarah meninggal dunia? Dia punya ada satu lagi isteri selepas Sarah meninggal dunia. Nama isteri itu Keturah, betul? Keturah ada anak-anak juga. So Abraham punya anak bukan hanya Ishmael dan Isaac. Dia ada Keturah punya anak-anak juga. Hello? Ada baca firman? Jangan dengar saya, jangan percaya saya. Go and search it out. Kita jangan percaya orang yang berkhotbah. Mesti buat apa? Cari firman, belajar sendiri. Nanti kamu ditipu. So, itu mengenai semua anaknya akan berjalan dengan Tuhan. Juga household. Household bermakna atau kaum seluruh keluarganya bermakna siapa? Seperti kaum. Ini gereja satu keluarga, betul? Adakah gereja kita satu keluarga? Adakah saya you punya sister? Saya keluarga juga kan? Kamu tak cakap betul. Kita semua ada satu bapa di syurga, betul?
Oleh kerana itu saya you punya sister kan? Betul tak? Kita satu keluarga. Okey. Untuk Abram, kalau cakap satu keluarga, mereka punya maid servant, semua orang penolong dia juga dalam household. Dia ada banyak orang yang penggembala yang jaga dia punya haiwan, betul? Ada dia banyak haiwan, betul tak? Semua herdsman atau penggembala itu semua apa? Juga household. Dia ada banyak penolong atau servants atau workers, orang yang bekerja. Dia ada banyak pekerja dalam keluarganya. Tahu tak? If you don't believe, Genesis 14, saya tidak pergi sana, tapi Kejadian 14, bila Lot ditangkap oleh banyak raja-raja, tahu tak? Army Abram datang dan melindungi dan ambil Lot daripada tangan mereka. Itu army, dia kuat. Dia ada satu army, ada tentera. Tentera siapa? Penggembala, workers dia punya. Dia orang yang besar. Abram bukan orang yang weakling, tahu. Dia ada banyak orang di bawahnya. Tuhan mengatakan, semua orang di bawahnya, including Hagar. Orang cakap Hagar orang Islam. Mana you dapat itu? Bila Islam bermula? Selepas Yesus 600 kan? And 30 years. 630 tahun selepas Yesus ada di dunia ini, Islam lahir, Islam berada. Bilakah Nabi Muhammad dilahir? 570 macam itu. Betul tak? Buat belajar sikit sejarah juga. Jangan tipu orang cakap Ismail orang Islam, Hagar orang Islam. Tidak, baca firman Tuhan. Semua orang di bawah Abram, mereka percaya kepada Yahweh. Orang cakap, tetapi Abraham tidak tahu Yahweh. Ya, dia tahu. Kejadian 22, dia tahu Yahweh Jireh. Dia tahu Tuhan yang datang lawat dia. Kejadian 18. Dia tahu Tuhan itu. Hagar, dia ada lawatan daripada malaikat 2 kali. Pergi baca Kejadian. Berapa kali Hagar menerima lawatan daripada malaikat? Bukan Islam. Ismail, bukan Islam. Semua di bawah keluarga Abram. Mereka percaya kepada, tahu tak? Eliezer di bawah Abram itu, dia hantar untuk, dia dibagi satu kerja yang sangat penting. Apa kerja dia? Bawa isteri, bring the wife for Isaac. Pergi ke tempat ini, bawa isteri. Kalau perempuan itu sudah datang, dia bawa dia. Dia pergi, dia berdoa di depan Tuhan. Tuhan, tunjukkan saya satu tanda. Kalau itu wanita akan memberikan saya minuman dan juga memberi minuman kepada 10 unta saya. Biarlah wanita itu jadi wanita yang engkau pilih. Kejadian 25 boleh nampak. Baca itu. Itulah semua orang di bawah Abram. Mereka orang yang tahu berdoa dan cari wajah Tuhan. Mereka bukan Islam. Christianity was not happen. Bukan orang Kristian juga. Kerana kita belum ada Yesus masa itu kan. Yesus adalah firman masa itu. Firman belum datang ke bumi menjadi manusia. Kristian tak ada, Islam tak ada. Masa itu mereka juga Yahweh. Abram pandang kepada tempat di mana Tuhan akan keep janjian Tuhan akan janjian Tuhan akan terjadi. Janjian apa? A savior. Yesus akan datang. Dia tahu Tuhan ada sesuatu yang luar biasa.
Dia akan menjadi anak-anak yang luar biasa, seperti di langit ada banyak stars in the sky and sand in the tanah ada itu macam besar banyak anak-anak dia. Siapa anak-anak dia? Dalam Kristus, Yesus Kristus, dengan darah Yesus kita menjadi siapa? Kita menjadi anak Abraham. Amen. Amen. Oleh kerana itu saya mengatakan sangat penting. Yang pertama ialah kita sekeluarga baca firman dan tidak ditipui oleh orang lain. Kita bukan sama dengan orang Islam. Kita satu keluarga di bawah. Yesuslah head of the family. Kita di bawah Yesus. Seperti juga kita istri hormati suami kita seperti gereja hormati Yesus. Dan Yesus sangat sayangi kita semua. He will give His life for us. Suami, sayangi istri kamu. Sayangi seluruh keluarga kamu. Melindungi mereka seperti Yesus buat untuk gereja. Amen. Jangan biar orang lain cakap apa-apa. Jaga you punya family. You punya family penting. Kalau kita jaga kita punya family, Tuhan Yesus tidak akan sembunyikan apa daripada kita seperti Abraham. Yesus mengatakan, Tuhan mengatakan, adakah saya akan sembunyikan daripada Abraham apa yang saya akan lakukan? Bapa-bapa, suami-suami, kamu sangat penting. Satu lagi ya, kita pergi ke Ulangan 6. Saya dalam slide saya ada. Slide tak ada. Saya sudah beri kepadanya. Tak ada dalam slide. Ulangan 6. Ulangan 6 ayat 6 ya. Okey, begini. You go to verse 1. Inilah perintah, yakini ketetapan dan peraturan yang aku ajar kepadamu atas perintah Tuhan Allahmu untuk melakukan ke negeri di mana kamu pergi untuk kamu menduduki. Dalam keluarga ya, the most important thing ialah bapa, the father of the house, bapa di rumah itu memberi ajaran kepada seluruh keluarga seperti Abraham memberi ajaran kepada seluruh keluarganya. Bapa-bapa, naiklah tahap kamu, peringkat kamu. Jangan biarkan istri bagi ajaran. Kamu naik ke tahap yang Tuhan diberikan kepada kamu. Itu takhta kamu untuk memberi ajaran dari firman Tuhan kepada seluruh keluarga kamu. Amen. Kalau kita tidak jaga dan bagi firman kepada seluruh keluarga, keluarga tidak menerima firman yang murni dan baik, yang betul, yang benar. Orang lain datang membawa peraturan yang palsu kepada anak-anak kita. Amen. You with me? Jangan biar semua istri-istri penat, dia ada banyak kerja. Dia penolong sebenarnya. Amen. Biar ambil takhta itu, take your posisi itu dan memberi ajaran. Ayat ke-6, pergi ke ayat ke-6. You can boleh membaca semua, tetapi ayat 6. Apa yang ku pernah perintahkan kepadamu pada hari ini, haruslah engkau memperhatikan. 7, ayat 7. The following verse, ya. Haruslah engkau, siapa engkau itu? Itu kepada orang Israel. Siapakah ajaran ini diberi? Semua pengetua keluarga. Siapakah head of the family? Diberikan, dia mesti memberi ajaran ulang baru ulang. Jangan biar istri nek di rumah. Tak apa nek. Istri selalu cakap berapa kali. Kamu tak senyum, kamu tak suka saya. Hello, smile sikit. Selalu ni isteri nek kan? Berapa kali nak cakap. Jangan biar isteri cakap lah. Suami ambil posisi kan, betul? Kita punya tongue twister pun ada.
Untuk kamu senyumlah. So, ambil tempat kamu yang utama yang Tuhan beri kepada kamu. Dan memberi ajaran kepada keluarga kamu. Pray with them. Saya bapa buat begitu tahu. Semua keluarga saya berjalan dengan Yesus kerana bapa saya ambil firman. Dia baca firman. Kita perempuan, kita orang wanita, anak-anak tidak mau lutut kaki. Dia lutut kaki. Dia meninggal 92, hampir 92. Dia meninggal dunia tahu. Sampai masa dia mau meninggal, dia selalunya berdoa di lutut kaki dia. Kerana dia berdoa begitu, emak saya selalu berdoa. Kita sekeluarga berjalan dengan Yesus. You think kita tidak ada orang mau trap kita? Ada. Ada orang yang cuba ambil kita daripada Kristus. Ada. Banyak ada. Tapi doa ibu bapa menjadi satu perlindungan yang tebal. Api dari syurga adalah doa ibu bapa. Amen. Ajaran diberi berulang-ulang kepada anak-anakmu. Dan bicarakannya kepada apabila engkau duduk di rumah. So duduk di rumah, jangan hanya buat Netflix loh. Jangan memberi ajaran TV. TV bawa ajaran yang salah. TV ajar apa? Boleh ada seks, tak ada marriage boleh. Kawan-kawan lah, boy gisi girl can have sex already. Kan? Itu kan TV ajar, betul tak? Jangan pandang saya, kamu tidak tahu apa-apa. Betul? Sekarang orang di Kristen gereja, sesiapa pun mau tidur dengan mereka. Bukan ini gereja lah, lain punya gereja, you tahu. Tapi kita beri ajaran dari, jangan biar, oh pastor mesti beri ajaran. Bukan pastor beri ajaran, kita sekeluarga beri. Bapa mesti naik ke tahap yang Tuhan diberikan, memberi ajaran kepada keluarga, bicarakannya kepadanya supaya mereka mengerti. Beberapa Tuhan hargai mereka, jangan binasakan kehidupan mereka. Tahu hati Tuhan. Amen. Apabila kamu baring dalam perjalanan, apabila berbaring berbangun, selalu buka mulut, ada apa? Firman Tuhan. Amen. Saya punya bapa, bukan, ayo, sorry 10:30 already loh. Sorry, ambil masa lama. Kamu enjoy kan? Okey, saya akan berhenti sebentar. Saya punya bapa, bukan dia sangat free tau. Dia sangat busy punya orang. Dia kerja pagi, pergi kembali evening. Tapi dia ada satu hobi. Dia ada 2 lembu di rumah. Kita ada tanah luas kan. So dia ada 2 lembu. Kita tak pernah potong rumput kan. Satu kali pun tidak. Ada lembu makan semua rumput. Bukan hanya itu kan. Saya di Kuala Lumpur tahu. Tinggal di Kuala Lumpur. Tapi dia ada tanah macam itu. Bukan itu sahaja. Dia selepas kembali daripada kerja, bukan gereja, kerja, dia kembali, dia pergi satu tempat, potong banyak rumput, bagi kepada lembunya. Lembunya makan itu rumput, semalam makan. Pagi ada satu lembu, 1 baldi susu, 1 lembu, 2 lembu Pagi 2 baldi, malam 2 baldi. Tahu tak? Dia sangat sibuk orang, tapi dia tahu macam mana bawa keluarga untuk berdoa. Firman dia bincangkan mengenai firman Tuhan dan beri arahan kepada kita semua. It's not because you are busy. Bukan kerana kamu tak ada masa. Kita semua mencari wajah. Untuk mencari wajah Tuhan sekeluarga. Untuk mengutamakan keluarga. Kerana Tuhan mengutamakan keluarga kita. Amen. Mari kita berdoa. Masa saya sudah cakap banyak. Saya seorang wanita. Ampunilah saya. Saya seorang wanita. Saya seorang isteri. Saya cakap strong kepada kamu. Tetapi saya bicara firman Tuhan. Apa yang diajar dalam firman Tuhan. Buka hati kamu sekarang. Just the music. Buka hati kepada Tuhan sekarang.
minta ampun daripada Tuhan. Buat satu keputusan. Tuhan, sekarang saya akan ikut firman Engkau Tuhan. Saya akan membuat apa yang Engkau arahkan saya. Semua orang tutup mata. Wanita, istri-istri di rumah, ibu-ibu, berdoa supaya engkau menjadi seorang pendoa di rumah kamu. Yang jangan cakap banyak tapi doa, doa, doa. Berpuasa dan berdoa, itulah mesti cara kamu berjalan. Thank you, Father. Mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah oh Roh Kudus, pulihkanku. Mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah oh Roh Kudus, sekali lagi kita berdiri. Mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah oh Roh Kudus, pulihkanku. Mengalir, mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah oh Roh Kudus, pulihkanku. Music, just the music. Pulihkanku. Kalau kamu di sini semua mata tutup, kamu rasa Tuhan jamah hati kamu, convict your heart mengenai hal-hal yang telah diucapkan. Just ambil tangan kanan kamu dan just lift up your hand and put it down. Tidak orang yang tengok, ya, can put it down after you clear. Another person, yes, just lift up, akui dan letak bawah, ya. Thank you Jesus. Put up and put down, ya. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ya Bapa di syurga, memandanglah kepada hati kami. Ampunilah kami Tuhan, masa kami silap jalan dan tidak ikut firman Engkau Tuhan. Jamah hati kami Bapa, supaya kami taat setia kepada apa yang Engkau sampaikan kepada hati kami Tuhan. Biarlah keluarga kami diselamatkan, anak-anak kami tidak di jalan ke jalan yang salah, pergi ke agama yang lain, kerana kami tidak ajar dengan baik. Ampunilah saya Tuhan, ampunilah kami Tuhan. Roh Kudus menolong kami Tuhan, menolong. Kami minta pertolongan daripada Engkau Roh Kudus. Pegang tangan kami Tuhan, jangan lepaskan. Tunjukkan kami bagaimana
Engkau mau kami melakukan apa yang Engkau arahkan kepada kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Semua orang mengatakan amin. Thank you Pastor. Sorry ambil masa. Siapa yang Oke, terima kasih Pastor untuk khotbah yang disampaikan kepada kita. Jadi sekarang ini adalah masa kita untuk rehat sebelum kita proceed kepada sesi yang kedua. Jadi masa rehat diberi sampai ke pukul 10.40. Jadi ada refreshment yang ada di luar. Tapi sebelum itu saya minta Uncle Martin untuk bawakan doa dalam refreshment. Ya, nukam tam. Haleluya. Mejuaraan kami, manhalam manasi ka. Mandahu malang kelalo sayuan kami kelenghi jimani. Jadi kira ini kami sang tay menikmati hidangan alang uhandalo sedia menkalo kalau kahijai kalang memberkati nalim ja baina melalui limati kami ala agi ala dena alang menika. Ikalang memberkati lim dalo alang sediana mankalalo. Haleluya, halamara Tuhan Yesus. Kami kahilemani di marasa kenap. Amin.